orange. 1. 1. Yellow. 2. 2. Beige. 3. 3. Indigo. 4. 4. Purple. 5. 5. Pink. 6. 6. White. 7. 7. Orange. 8. 8. Green. 9. 9. Yellow. 10. 10. Blue. 11. 11. Lilac. 12. 12. Pink. 13. 13. Brown. 14. 14. Turquoise. 15. 15. Orange. 16. 16. Black. 17. 17. Light green. 18. 18. Pink. 19. 19. Orange. 20. 20.